Kerajaan akan mewajibkan pemasangan peranti defib relator luaran automatik atau AED di semua fasiliti awam pada 2025 untuk bantuan segera kepada individu yang terkena serangan jantung. Menteri Kesihatan Khairul Jamaluddin berkata, buat permulaan projek kemudahan AED dan jaringan My AED Community akan dilancarkan 1 Jun nanti dengan peruntukan RM3 juta. Beliau berkata sebanyak 100 AED akan dipasangkan di kesemua 16 negeri dan wilayah untuk fasa pertama. Katanya, Kabinet hari ini sudah pun bersetuju berkenaan AED itu. Cuma perlu dibawa kepada Majlis Negara Kerajaan Tempatan atau MNKT bagi tujuan formaliti dan membolehkan undang-undang kerajaan tempatan dapat dipinda. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan lawatan kerja di Pejabat St. John Ambulance Malaysia atau SJAM dan Persatuan Bulu Sabit Merah Malaysia atau PBSMM di Kuala Lumpur hari ini. Sejajar dengan keputusan kerajaan pagi tadi, iaitu untuk meluluskan satu dasar automated external defibrillator public access. Maksudnya kita akan letak peranti-peranti ini di kawasan-kawasan awam. Dan untuk itu kita akan mula dengan satu program yang diberikan nama My AED Community. My AED Community yang mana Bulan Sabit dan juga St. John akan menyediakan 100 AED buat permulaan di seluruh Malaysia. Bukan hanya sediakan AED, bertanggungjawab atas penyelenggaraan AED, tapi yang penting adalah melatih sukarelawan untuk menggunakan AED tersebut.